loli. Bila. Walau meja. Okey, hello di lebih bila boleh. Bila. Kalau nak. Ini alah kau. Kalau dalam ni he, dalam dalam bila. Bila he. Eh, thota. Salih aga. Salih, weh. Oh, boleh, buat cokicah. Ini mupa deh. Jadi tak leh, macam tak ada. Ayo, kah dah kau tu mah kah tiri. Awak bahwe. Tiga. Lui. Pun dah, wakar lagi lah muka. Bahu tu mah. Ya. Bahu tu lagi. Entah macam pelak lagi pun kaki bulat tu kan dah. Ayo, kah awak hello, macam. Ya, cerita dog kiri mah bi. Nah, cerita dog kiri deh. Lain biasa tu, cerita dog. Wah, hello, cerita dog deh. Dah cik dia kiri deh na. Bayu lagi cik tu lagi, cerita lah bi. Cik dia nak. Cik lagi lah, lah kipu lah. Apa tu ni abah? Ia cakap abah la kiri. Awak lekak lagi bi kejauh kejauh. Yang tu lupa. Yang lupa lah, bayu lekak dia kecil aja macam lekak dia. Ada, mana? Pan ni lah. Ah, tu deh lah. Ah, lagi hello deh, soalnya awak sok ha piak piak. Tidak. Ada mau cuci dengan apa macam apa? Cukup bat fiji apa? Macam apa? Tembelek kulur itu lah. Ya. Osku kalau ada osku mana? Macam tak ada. Kujak macam kujak. Jadi dah apa pun dah kapan nak cuci macam apa? Nak ku. Nak awak tiga dah kapan nak cuci tu kau? Tilele dah tak lagi dah. Itu tuan. Ah. Bayar bui lah lagi kupan. Kebau dek kok? Kebau. Awak sudah dilirinya? Ya. Bagi tak kiri ye kan awak apa kira begini? Apa ini balak kiri macam? Dah cuci dia lah. Ah, cuci. Nah, asal pun ni lah. Tidak. Gujak mana? Biar lah mian. Ya. Ada kebun nak kiri tu. Eh, kebun nak kiri. Baik. Kebun mian ni mah. Tiga mui tu. Ya. Kalau buat apa dek kebun nak kiri lah macam tak boleh. Macam mana ni ni? 100% lah mami. Aku malah lari dia kok. Aku memang lari dia pergi dua je. Lepas fusa jero awal ni. Ego. Fusa jero ada lupa. Ini waktu itu aku heli ni. Ya waktu itu aku jawab tu. Jadi pergi ya beli lagi. Oh bapa. Hei, pakunya ada dia. Allah. Hei, kuli. Ani lah. Hei, ke? Lati lah mami. Lati. Ah, lagi dia lah mana ni, ada. Lagi dia mana ni? Lewat karafu. Oh, sila. Okay. Muncul jad, nampak karafu di bawah. Nalar dulu. Puan kuali hekima, kuali puannya panai, teler, tekol. Lagok, ini ya lah. Lepi lah mian. Dah lupa lah, buat bola balik dah. Pohon ni lah. Buat lah ni. Ni lah. Oh, lagi. Buat apa? Tuh lah. Pohon. Tuh ya. Oh, pohon buat bola lepas ya kau. Pohon. Apa bola lepas? Awak wajah projek ni lah. Mila ni dah mila lah. Ya, lah dah lawe. Mana tak kini lagi ni? Lah lagi. Buka. Terbina. Kalaman bolu ni lah. Apa bolu apa? Bolu wama. Wama. Ah, bolu bolu apa? Ulan. Eh, lepoh. Tua tua no. Tua sama. Le, nama cia mui tu mo. Ucu sesu. Ya. Jadi lah mi. Jawab jadi. Aduh, mana buat? Mui baru. Aduh, jadi ya. Mamna sih kan. Ah. Oh my god. Ah. Biarlah mi ya. Betul. Lo orang deh.